Fakta pas dalam uh, pilihan raya umum uh, Pada tahun 90 dan 95 Menang tujuh kerusi bersama angkatan APU saya, saya lupa nama penuh dia Bersama barisan alternatif paling banyak 27 kerusi PR 3, 23 dan 21 kerusi Okey uh, Saya petik satu lagi fakta Iaitu menurut survei Malaysia Daripada Institut Darul Ehsan uh, Ataupun ide Saya faham ada, akan ada yang tak senang Bila saya petik fakta ini sebab boleh, kata, boleh terus dengan soalan ya uh, Perhubungan dan sebagainya Okey Hmm um, dalam keadaan a uh, 70 a uh, kali ini kita dalam tiga penjuru undi Melayu mungkin berpecah kepada tiga pihak 70% undi Cina dan juga India berpihak kepada pakatan harapan macam manakah mungkin a uh, pihak ahli panel yang paling berautoriti boleh memberi saya sebarang fakta keyakinan pas untuk menang sekurang-kurangnya 40 kerusi sedangkan bersama DAP dan juga PKR selaku uh, pakatan ataupun uh, parti umpanan yang dominan Pas hanya boleh menang 23, sekitar 23, 27 kursi. Baik, terima kasih. Sudara Sulaiman, terima kasih atas soalan pertama yang memulakan uh, sesi Q&A pada petang ini. Silakan. Keyakinan yang kedua, kami meletakkan lebih daripada 160 kursi Parlimen yang akan kami tandingi dalam PRU yang ke-14 yang akan datang. Ini kerana simple majority ialah 112 kerusi. Ada yang kata kenapa PAS meletakkan 40 kerusi sebagai kingmaker? Kerana dalam politik apa sahaja kemungkinan boleh berlaku. PAS sebagai sebuah parti Islam kami bina kemungkinan ini di atas Nas-nas Al-Quran, sunnah, ijma' dan qiyas Disinilah pas meletakkan hal tuju yang jelas Jikalau kami diberikan peluang oleh Allah untuk memerintah negara Bersama-sama dengan rakan-rakan dalam gagasan sejahtera Kami akan meletakkan Islam sebagai penyelesaian kepada masalah-masalah negara kalau kemungkinannya PAS tidak boleh memerintah Hanya dapat 40 kerusi Kerana itu realiti politik dalam negara kita Mana-mana parti politik yang bertanding Di Malaysia ini Dengan bersendirian tidak boleh untuk membentuk kerajaan Malaikan dengan melakukan persefahaman dengan parti-parti lain Maka di sinilah Hal tujuh yang diletakkan oleh PAS kalau mana-mana parti tanpa mengira Barisan Nasional ataupun PH mahu membentuk kerajaan bersama-sama dengan PAS, PAS meletakkan Islam di hadapan. Kemungkinan juga boleh berlaku, mereka tak terima PAS. Ya, kami PAS bersedia. Kami sudah menjadi pembangkang di Malaysia ini sejak daripada ilah raya pertama sehinggalah sekarang ini walaupun PAS menjadi parti pembangkang tetapi PAS menjadi parti pembangkang yang matang bukan membantang bukan membangkang semua perkara kita adalah parti pembangkang yang matang kalau kemungkinannya PAS menjadi parti pembangkang kita tetap tidak akan meninggalkan prinsip Islam yang kita perjuangkan itu hal tuju yang jelas yang digariskan oleh PAS. <silence> Keyakinan yang kedua, kenapa kami yakin boleh memerintah Malaysia? Kami bukan sahaja meletakkan lebih daripada 160 kerusi parlimen, calon-calon yang kami letakkan adalah calon-calon yang berwibawa. Tak timbul bila orang kata PAS ni parti Islam, maka PAS akan memerintah Malaysia ini macam mengurus pondok. Semua calon-calonnya berpendidikan agama tidak. Alhamdulillah daripada 160 calon-calon yang kami kemukakan kepada rakyat menggabungkan mereka yang berpendidikan agama mereka daripada kalangan profesional engineers arkitek mereka daripada kalangan usahawan macam Musa Afnan bukan calon-calon orang alhamdulillah bukan sahaja calon-calon yang berwibawa tetapi alhamdulillah mempunyai sebilangan sebilangan calon-calon anak muda menunjukkan bahawa PAS adalah sebuah parti yang bersedia untuk memacu negara kita ke arah penyelesaian Islam yang kita sebutkan tadi. Keyakinan yang ketiga, manifesto yang kami tawarkan kepada rakyat. Adalah manifesto yang berpijak di atas bumi yang nyata. Kita bukan sahaja menyatakan masalah tetapi kita menyatakan penyelesaian kepada masalah-masalah tersebut. Tadi banyak persoalan-persoalan yang ditimbulkan berkait dengan keedah dan mekanisme. Dasar cukainya, dasar pendidikannya, dasar pengangkutan awamnya dan lain-lain lagi. Pas sebagai sebuah parti Islam, apa yang menarik dalam konsep politik Islam ia adalah bersifat anjal. Dasar pendidikan dalam Islam percuma. Dasar percukaian di dalam Islam asasnya ialah zakat. Cukai ini tidak ada dalam Islam. Kecuali diperlukan. Ini menyerlahkan keadilan Islam. Contohnya orang Islam kena zakat orang bukan Islam kena cukai hari ini apa yang dilaksanakan dalam negara kita orang Islam kena bayar zakat dan kena bayar cukai dua kali ini zalim orang bukan Islam mereka tak perlu bayar zakat mereka hanya perlu bayar cukai dasar pengakutan awam di antara ciri-ciri kepada sebuah negara maju ia adalah sebuah negara yang memberikan kemudahan kepada rakyat. Tetapi malangnya kita diajar negara maju itu ialah negara yang mempunyai bangunan yang tinggi, jalan raya yang besar. Asas utama kepada negara maju, negara yang memberikan kemudahan kepada rakyat. Di antaranya ialah mempunyai sistem pengangkutan awam yang baik. Sebab itu terletak dalam tawaran kita. Dari segi pelaksanaannya, ia bersikap bersifat anjal. Saya beri contoh. Bagaimana Islam meletakkan dasar perhambaan. Ia adalah satu dasar yang zalim. Islam mengharamkan perhambaan. Tetapi di dalam pelaksanaannya, ia berlaku secara tadaruj. Sehingga zaman Nabi dulu Walaupun Islam mengharamkan perhambaan Zaman Nabi masih ada perhambaan Zaman Khulafat Rashidin masih ada perhambaan Zaman-zaman selepas itu masih ada Sehinggalah perhambaan Tidak ada lagi sampai sekarang ini Maka begitulah juga Penyelesaian-penyelesaian yang kita sebutkan tadi Dari segi pelaksanaannya Ia bersifat anjal Mengikut Tadarruj, berperingkat Ada perkara yang kita boleh buat sekarang Ada perkara yang kita perlu tunggu Melihat kepada siasat syariah Waqid semasa Contohnya, dasar macam mana kita nak Menghapuskan terus tol Ada tol-tol ini kita boleh hapuskan terus ada tol-tol ini perlu dikaji perjanjian-perjanjiannya. Adakah ia akan memberikan mudarat kepada rakyat kalau dihapuskan terus ini perlu dinilai maka di atas keyakinan inilah kita menyatakan ya kita yakin dengan pas gagasan sejahtera untuk memerintah Malaysia seterusnya tadi ada disebut bagaimana tawaran kepada orang bukan Islam tidak lain dan tidak bukan Islam adalah penyelesaian yang disebutkan tadi kerana Islam ini adalah satu sistem yang mengurus kehidupan manusia kalau orang Jepun yang begitu tak dengan budayanya cara hidupnya boleh menerima sistem ekonomi kapitalisma daripada barat mereka mereka tidak boleh menerima sistem ekonomi Islam kalau orang Cina yang begitu hebat dari segi tamadunnya boleh menerima sistem komunisma sosialisma padahal yang mengasaskannya bukan daripada kalangan bangsa Cina Maka kenapa orang-orang bukan Islam tidak boleh menerima sistem Islam yang diketengahkan oleh PAS ini? Tadi kita bercakap contoh-contoh di Kelantan. Itu contoh yang kecil. Kejayaan Islam menyelesaikan masalah berjaya memimpin dunia ini lebih daripada 1300 tahun. Pada zaman tidak seperti hari ini. Di dalamnya rakyat bukan Islam, berbagai bangsa dan kaum. Kerana sistem Islam adalah sistem yang boleh menyelesaikan masalah. Ini keyakinan kita. Kita membawa mesej aslim taslam. Aslim taslam, terima Islam selamat. Kepada orang Islam kena kembali kepada Islam. Kepada orang bukan Islam kita tak paksa mereka. Kita tak paksa mereka untuk memeluk Islam. Tapi kita membawa ini dia contoh penyelesaian kepada masalah-masalah negara, masyarakat. Kalau mereka nak terima, terima. Kalau mereka tak terima, itu adalah hak mereka. Saya secukup sekadar itu. Saya ucap terima, terima kasih kepada seluruh anak muda yang hadir pada petang yang berbahagia ini. Insya-Allah saya mengharapkan dengan harapan yang sangat tinggi kami daripada dewan pemuda pas Malaysia kami telah mengemukakan tawaran-tawaran kepada anak muda maka balik berfikir buat keputusan yang betul-betul untuk memberikan Harapan baru kepada negara kita pada 9 Mei yang akan datang untuk melihat Malaysia sejahtera di bawah kepimpinan PAS dan gagasan sejahtera Insya Allah. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih di atas ucapan Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia semata-mata.